Baiklah, pada hari ini kita akan belajar program transisi tahun 1, tema 3, yaitu detektif alam, dalam tajuk misteri cuaca. Oke. Mungkin ada murid-murid yang belum kenal siapa Ustazah. Oke. Saya ialah Ustazah Hidayah yang akan mengajar mata pelajaran pendidikan Islam. Tapi untuk program transisi, Ustazah fokus kepada untuk semua murid. Oke, tidak semestinya murid yang beragama Islam sahaja. Di sini Ustazah ingin fokus perbincangan kita pada hari ini berkaitan dengan cuaca. Oke, kita belajar sama-sama. Boleh kan? Oke. Sekarang Ustazah mau tanya, apa itu cuaca? Nah, cuaca ialah keadaan atmosfera berdasarkan suhu, hujan, angin, tekanan udara, awan, kelembapan, dan cahaya matahari dalam tempo yang pendek dan dapat diramal. Oke, Ustazah nak mau murid terlalu pikir ataupun fokus berkaitan dengan definisi cuaca. Ustazah mau murid-murid semua tahu apa itu cuaca. Oke, cuaca ini dia terbagi kepada beberapa jenis. Kita tengok jenis yang pertama. Yang pertama ialah panas, yaitu cuaca panas. Nah, selalunya kalau panas ini kita akan berpeluh, kita rasa penat. Oke, maksudnya bila cuaca panas, suhu itu ialah tinggi. Oke, sekarang kita tengok cuaca yang kedua, yaitu redup. Coba murid-murid tengok gambar nih. Redup ini bermaksud cahaya matahari itu masih ada, cuma dia terlindung di sebalik awan. Itu maksud redup. Pernah nampak kan? Nah, yang ketiga ialah mendung. Apa beza redup dengan mendung? Oke, mendung ini ialah apabila keadaan pada waktu siang dia bertukar kepada sedikit gelap. Nah, macam menandakan sama ada hari itu mau hujan ataupun bakal berangin. Oke. Terusnya ialah berangin. Nah, tadi mendung, sekarang berangin. Berangin ini maksudnya ada angin lah, bertiup. Oke? Tengok gambar tuh, gambar pokok kelapa yang ditiup, angin bersama dengan cuaca yang mendung. Oke, terusnya kita tengok ialah cuaca hujan. Nah, di Malaysia nih, di negara kita memang selalu ada cuaca hujan kan? Sekarang pun negara kita cuaca tidak menentu, sekejap hujan, sekejap panas. Jadi Ustazah nasihat kepada murid-murid, jangan terlalu bermain di luar rumah. Dengan keadaan dunia sekarang, COVID-19, kita hendaklah sentiasa duduk di rumah dan tidak keluar daripada rumah sesuka hati tanpa sebab. Oke, kalau waktu hujan nih, kalau kamu tengok gambar, apa yang berlaku? Basah, kan? Pas orang kalau mau bergerak pun guna payung. Nah, itulah maksud di setiap jenis-jenis cuaca nih. Saya harap murid-murid semua paham ya. Nah, sekarang kita tengok kegiatan harian. Apa aktiviti yang kita lakukan setiap hari berdasarkan cuaca? Apa aktiviti yang sesuai kita laksanakan berdasarkan cuaca tersebut? Oke, yang pertama, cuaca panas. Cuaca panas, sebenarnya walaupun panas, kita masih boleh melaksanakan beberapa aktiviti. Contohnya, kalau di luar rumah kita boleh berkebun, kita boleh tolong ibu kita menjemur kain, dan sebagainya. Tidak digalakkan kita bermain pada ketika panas. Oke, sebab cahaya matahari yang terus kepada kita boleh membahayakan kulit kita. Oke. Gambar yang kedua tuh ialah cuaca redup. Nah, ingat tadi cuaca redup ini ialah
Matahari itu ada, tapi di sebalik awan. Maksudnya dia tidak terlalu panas, dan waktu ini ialah sesuai untuk murid-murid keluar rumah untuk melakukan aktiviti-aktiviti seperti bersukan, beriadah, bermain bersama kawan, dan sebagainya. Yang penting murid-murid kena jaga keselamatan dan minta kebenaran ibu bapa terlebih dahulu. Oke, yang ketiga dan yang keempat, kita tengok yang ketiga dahulu, yaitu cuaca mendung. Cuaca mendung ini selalunya kadang-kadang mau hujan, kadang-kadang dia ingin mau berangin. Jadi sebaiknya kalau ustazah mendung kita duduk di dalam rumah, kita lakukan aktiviti bersama keluarga kita. Kita berehat, cuaca tidak panas kan, jadi kita boleh merehatkan diri kita bersama keluarga. Selain itu, waktu cuaca mendung juga kita boleh melaksanakan berbagai aktiviti lainnya di rumah. Kita boleh mengulang kaji pelajaran juga, kita boleh nonton televisi dan sebagainya. Semua terpulang kepada murid. Yang penting perkara itu mestilah yang mendatangkan faedah kepada diri masing-masing. Seterusnya ialah cuaca berangin. Siapa sini minat main layang-layang? Selalunya kalau cuaca berangin ini paling seronok main layang-layang, tapi dia mestilah di kawasan yang lapang, tidak berpokok-pokok dan terlalu banyak bangunan, karena susah lah kan nanti layang-layang mau terbang, nanti menyangkut di pokok ataupun menyangkut di rumah orang dan sebagainya. Tengok kesesuaian. Oke. Yang terakhir ialah cuaca hujan. Cuaca hujan nih, kita tidak boleh berada di luar rumah. Sebab kita tidak tahu keadaan air hujan itu selamat ataupun tidak. Jadi lebih baik kita berada di rumah. Tengok gambar yang ustazah sertakan itu. Murid-murid pada ketika hujan boleh juga belajar, boleh bermain permainan dalaman seperti main ceska, main damka dengan adik-beradik. Boleh juga menonton television, tapi kalau stroke pada waktu hujan tiada siaran. Jadi sebaiknya pada waktu hujan nih kamu belajarlah. Ataupun berehat seketika, dan bila sudah cuaca kembali baik, baru sambung aktiviti yang kamu lakukan sebelum itu. Jelas? Jadi sebenarnya aktiviti kita pada hari ini senang saja. Ustazah mahu murid-murid senarai daripada lima cuaca tadi, yaitu panas ataupun cerah, redup, mendung, berangin, dan hujan. Murid senaraikan satu aktiviti yang murid selalu laksanakan dalam setiap cuaca tersebut. Apa-apa saja. Nanti murid rekam suara, kamu rekam suara kamu dan hantar kepada ustazah. Boleh? Jadi kesimpulan kita pada hari ini ialah keadaan cuaca di suatu tempat adalah berbeza-beza. Maksudnya kalau hari ini di Kudat hujan, tidak semestinya di Kota Marudu pun hujan. Kadang-kadang di Kudat hujan, di Kota Marudu panas. Keadaan cuaca itu tidak sama. Yang kedua, keadaan cuaca yang tidak menentu boleh mempengaruhi kegiatan penduduk. Maksudnya, cuaca yang tidak menentu boleh mempengaruhi kegiatan ataupun aktiviti harian kita. Contohnya, kamu sudah janji dengan kawan, petangnya kita jumpa, kita mainan, contohlah, tiba-tiba hujan lebat, sudah terganggu aktiviti kamu. Jadi, cuaca yang tidak menentu nih, boleh menyebabkan aktiviti kita tergendala lah. Jadi, kita mesti pandai pilih aktiviti yang sesuai berdasarkan cuaca-cuaca tersebut. Yang ketiga, kita hendaklah meredoi apa jua keadaan cuaca karena ianya memberi manfaat kepada semua kehidupan.
daripada kelima-lima cuaca itu sebenarnya semua ini mempunyai kebaikan masing-masing. Jadi apa saja cuaca yang berlaku yang Tuhan telah kurniakan dan berikan kepada kita harus terima dengan redha, karena kita mesti percaya bahwa setiap apa yang diberikan oleh Tuhan kepada kita akan memberikan manfaat kepada diri kita juga. Oke? Dan yang terakhir, kita hendaklah bersyukur dengan keadaan cuaca di tempat tinggal sendiri. Oke, kadang-kadang kita cemburu. Kenapa negara kita tidak salji? Kenapa negara kita tidak musim bunga? Kenapa negara kita tidak musim luruh? Murid-murid kena ingat, walaupun kita tidak mempunyai pelbagai musim yang macam Ustazah nyatakan tadi, tapi sekurang-kurangnya negara kita kurang mendapat bencana alam berbanding dengan negara yang mempunyai 4 musim tersebut. Oke, jadi walaupun kita tidak pernah merasa keadaan begitu, tapi kita bebas daripada segala bencana. Tidak juga bebas, tapi sekurang-kurangnya kita tidaklah terlalu berada dalam situasi yang sentiasa berlaku bencana alam. Jadi kita adalah sentiasa bersyukur dengan apa yang kita ada sekarang. Oke, baiklah, itu saja pembelajaran kita pada hari ini. Tahniah karena sudi mendengar perbincangan kita pada hari ini. Jadi Ustazah harap kita akan bertemu di masa akan datang. Stay safe, stay at home. Kalau ada soalan boleh tanya Ustazah. Oke, baiklah, itu saja untuk hari ini. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.